KPN. Wah, ini punya tradisional cikgu ni. Siapa yang saya nak ambil gambar? Saya nak ambil gambar tu. Cantiknya. Cikgu pandai menari ke? Baik, kita cuba. Boleh? Jom. Okey. Kita ikut je lah. Assalamualaikum. Salam. Ya. Hai, seronok nampak cikgu ni. Jom, menari sama-sama. Ya, sekarang ni. Ya. Okey, cikgu. Itu tarian apa ni, cikgu? Okey, untuk makluman. Ini dia tarian salah satu etnik Sabah, iaitu tarian Semazau. Okey. So, nampak macam menarik lah, cikgu. Rasa macam nak belajar pun ada. Ya. Nak belajar? Jadi, kalau kita nak tahu, jom kita ke sana. Baik, jom kita belajar sama-sama. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menyaksikan Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik, sihat dan sejahtera. Dan yang paling penting, sentiasa menjaga kesihatan diri anda. Sekiranya ada mungkin gejala-gejala yang kurang baik ataupun ada simptom-simptom yang tak baik, terus dapatkan khidmat nasihat daripada yang pakar, iaitu doktor. Baik. Dan untuk hari ini, kita nak belajar ataupun kita nak mulakan kelas kita seperti biasa. Kita ada dua orang cikgu, seorang cikgu yang cukup kacak dan seorang lagi cukup cantik. Siapakah mereka? Itu dia. Kita ada Cikgu Muhammad Hafizi Abdul Hamid dan juga Cikgu Rahimah Yaakob. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu? Sihat cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Nampak seronok tadi cikgu menari-nari macam tu. Baik kekok. Ini mesti ada kaitan dengan mata pelajaran dan juga topik yang kita nak bincangkan pagi ini, cikgu. Ya, betul. Baik. Tapi sebelum itu, yang mana kita nak kena sentiasa budayakan norma baharu walaupun di mana kita berada, yang mana kami menjaga penjarakan fizikal seperti yang disarankan sekurang-kurangnya 1 meter dan juga kami pakai pelitup muka serta kita perlu gunakan gel pembasmi kuman. Silakan, cikgu. Okey. Ini sama-sama kita nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Cikgu Hafizi dah guna, cikgu Rahimah pula. Kalau ada adik dekat rumah, tidak ada gel pembasmi kuman, gunakan saja air dan juga sabun. So, objektifnya sama. Kita nak pastikan kebersihan diri kita sentiasa terjaga. Baik, cikgu. Saya dah dengar dah tadi. Ada adik-adik saya duk berbunyi kat belakang, cikgu. Abang, kami nak masuk. Kami nak masuk. Kami nak belajar juga, katanya. Kita nak jemput adik kita sama-sama untuk masuk ke studio. Tidak secara fizikal macam ni, tetapi secara maya. Kita persilakan adik-adik kita. Itu dia. Hai, selamat pagi. Apa khabar semua? Sihat ke semua? Wah, nampak ceria. Sihat. Adik-adik kita tadi ada yang bunyi cakap, cikgu, saya nak menari juga, katanya. Dia kata, tak aci cikgu je tadi. Tapi sebelum tu, bak kata pepatah, tak kenal, maka tak cinta. Jadi kita nak berkenalan dengan adik-adik kita yang datang daripada dua buah sekolah. Kita mulakan dengan adik Kairah Lia Limustan Rishan. Silakan. Selamat pagi Cikgu Hafizi, Cikgu Rahimah dan Abang Azhar. Selamat pagi. Nama saya Kairah Lia Limustan Rishan dari Sekolah SJKC Kuantan 2. Boleh panggil saya Kairah. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor. Terima kasih. Terima kasih Kaira. Moga impian awak nak jadi doktor tercapai dan dimakbulkan Tuhan. Baik. Seterusnya kita nak berkenalan dengan adik kita yang seterusnya, Ivan. Silakan. Selamat pagi Deku Hafidi, Deku Rahimah dan Abang Ashar. Selamat pagi. Saya Ivan Liemje dari SJKC Malin Melaka. Boleh panggil saya Ivan. Baik Ivan. Cita-cita saya ialah ini menjadi seorang ahli sains.
Ahli sains. Dahsyat, Ivan. Kita doakan juga moga Ivan tercapai impiannya. Baik. Seterusnya kita nak berkenalan dengan adik Nur Khairin. Silakan Khairin. Selamat pagi Cikgu Rahimah, Cikgu Hafizi dan Abang Asha. Selamat pagi. Saya nak Khairin Umaiza binti Muhammad Lijan dari sekolah SJKC Malik. Boleh panggil saya Khairin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor. Terima kasih. Oh, terima kasih Khairin juga nak jadi doktor. Impian yang sangat murni ada di kita pagi ini. Dan seterusnya Mavis. Silakan. Selamat pagi Cikgu Hafizi, Cikgu Rahimah, Bang Azhar. Selamat pagi. Nama saya Mavis Yaujini dari SJKC Kuan Cheng 2. Bukan saya Mavis. Baik. Saya ialah ingin menjadi seorang guru seperti Cikgu Rahimah dan Hafizi. Wah, itu dia. Terima kasih adik Mavis. Wah, ini memang menginspirasikan Cikgu Rahimah dan Cikgu Hafizi. Moga dimakbulkan Tuhan juga dapat terus berbakti kepada negara kan dengan mendidik anak bangsa. Baik, terima kasih Mavis. Seterusnya Firas, silakan. Selamat sejahtera Cikgu Rahimah, Cikgu Hafizi dan Abang Azhar. Saya Fira Muftar bin Muhammad Fahmi dari Sekolah Kebangsaan Malim. Boleh panggil saya Fira. Cita-cita saya ingin menjadi juruterbang. Juruterbang. Baik, terima kasih Firas. Kita doakan juga moga tercapai impiannya. Dan yang terakhir, Kuik Jiaki. Silakan. Selamat pagi Cikgu Hafizi, Cikgu Rahimah dan Abang Azhan. Selamat pagi. Saya Kuik Jiaki dari SJKC Mari. Boleh panggil saya Jaci. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang mutera. Terima kasih. Baik, terima kasih Jaki. Itu dia. Semua impian, semua ada cita-cita dan ada matlamat yang nak dicapai dalam hidup. Abang doakan moga adik semua termakbul doanya dan juga impiannya tercapai. Baik, Cikgu. Mata pelajaran kita hari ini bahasa Melayu. Kalau kita nak tanya kaitannya dengan tarian di awal-awal tadi, mungkin saya mulakan dengan Cikgu Rahimah. Sebenarnya apa yang kita nak tekankan dalam pembelajaran kita hari ini, Cikgu? Baiklah, pada hari ini kita akan belajar topik indahnya Sabah, di mana murid-murid akan fokus, kita akan fokus pada dua tempat menarik di Sabah, iaitu Kundasang dan Pulau Mabul. Wow, itu dia Kundasang tu yang macam overseas tu cikgu kan? Nak tahu kita kena tunggu sampai habis. Kena tunggu sampai habis. Nak tengok keindahan Kundasang dan juga Pulau Mabul di negeri Sabah. Baik, Cikgu Hafizi, tadi kita dah tahu berkenaan dengan apa yang kita nak fokuskan pada pagi ini. Mungkin cikgu boleh kongsikan juga objektifnya untuk pembelajaran kita pada pagi ini. Baik, terima kasih. Selain daripada kita akan melancong jauh ke Kundasang dan Pulau Mabul. Baik. Yang paling penting ialah penguasaan kemahiran bahasa murid-murid pada hari ini ialah mereka dapat mengkategorikan maklumat dan mencatat maklumat yang penting berkaitan kedua-dua tempat yang menarik known di negeri bawah bayu. Ya, itu dia. Kita nak memfokuskan juga kepada Kundasang dan Pulau Mabul ni cikgu yang mana cikgu sebut tadi dapat mengkategorikan menyusun maklumat susun apa yang best apa indahnya di negeri Sabah ini. Baik, tapi sebelum kita mula melangkah, kita mula pergi dengan lebih jauh, kita dapat rehat seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM.
nama saya Alisa Nasina. Kawan-kawan tahu tak, di Malaysia ni banyak tempat pelancongan. Antaranya, Legoland di Johor, Langkawi di Kedah, Cameron Highland di Pahang. Seronok kan melancong di dalam negara sendiri? Kita perlulah membantu industri pelancongan negara kita yang terjejas akibat COVID-19. Ha, kawan-kawan jangan lupa patuh SOP tau. Bye! Hai kawan, saya Ayana. Sabah negeri di bawah raya. Berkenal dengan pelbagai tempat persediaan yang menarik untuk kita lawati. Kita boleh ke pedasan, pulau mabu, lahat batu, tampak rendi, gunung Cina Bali dan banyak lagi. Walau jauh mana pun kita pergi, Malaysia tetap di hati. Hujan emas diberi orang, hujan batu diberi sendiri. Lebih baik negeri sendiri. Bye! Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Wah, adik kita tadi siap berpantun lagi. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Baik lagi negeri sendiri. Baik, cikgu, kita nak mulakan kelas kita untuk mata pelajaran Bahasa Melayu dengan topik kita Indahnya Sabah. Tapi sebelum tu saya nak tanya adik-adik saya di Google Meet. Semua dah bersedia ke untuk kita mulakan kelas? Kalau dah bersedia, angkat dua jari macam ni, goyang sikit. Cing, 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 cing. Okey, baik. Semua dah bersedia, cikgu. Tak sabar nak mulakan kelas kita. Silakan. Okey, baik. Terima kasih kepada Azhar. Baik. Hari ini, murid-murid, kita akan tumpu ke pembelajaran kita seperti mana peringkat permulaan tadi. Unit 20, Malaysia Indah. Baik. Okey, Malaysia Indah. Kita duduk di Malaysia. Kita akan tengok salah satu tempat ataupun sebuah negeri nun jauh merentas daripada lautan, iaitu Indahnya Sabah. Baik. Seperti mana yang cikgu katakan tadi, kita akan tengok pada standard pembelajaran 3.2.3, menyusun dan mencatat maklumat yang bermakna tentang sesuatu perkara. Baik. Dan hasil pembelajaran kita nakkan murid pada hari ini, pertama dapat susun maklumat ikut kedudukan ataupun kronologi tempat yang kita dah fokuskan pada dua, seperti Cikgu Rahimah cakap, pertama Kundasang dan kedua di Pulau Mabul. Ya. Yang kedua pula ialah mencatat maklumat dalam bentuk grafik. Dan baik, kita akan sediakan ataupun sediakan peta pokok di sebelah sana. Baik. Okey. Baik. Seterusnya. Dia baik. Sebelum tu kita pergi seluruh Malaysia dulu. Okey. Murid-murid nampak gambar dekat depan ni ada 6 keping gambar. Okey, ada 6 keping gambar yang menarik. Cikgu nak tanya, yang pertama ni warna merah ni dekat mana ni? Siapa tahu angkat tangan. Siapa nak cuba ni yang pertama warna merah? Okay. Kaira, nampak Kaira, silakan. Kairin. Kaira. Melaka. Melaka. Okey, Melaka. Baik. Yang dekat tengah tu pula? Di tengah-tengah tu. Di tengah. Ivan. Silakan, Ivan. Ivan, silakan. Pulau Pinang. Ya, Pulau Pinang. Jambatan Pulau Pinang. Ya. Yeah. Hujung yang sebelah. Yang ketiga? Angkat tangan. Firas. Silakan, Firas. Silakan, Firas. Melaka. Melaka. Namanya ialah Menara Taming Sari. Melaka. Ya, Melaka. Daripada Bangunan Merah kepada Jambatan Kedua Pulau Pinang terus ke Menara Taming Sari dan kita turun ke bawah pula. Baik. Okey, siapa yang tahu angkat tangan? Rumput yang cantik. Mavis, silakan Mavis. Pantai Cerating Pahang. Ya, Pantai Cerating Pahang. Pantai Cerating Pahang. Okay, yang kedua, ni sangat terkenal. Baik. Okey, Kuek Jiaci. Silakan Jiaci. Pulau Langkawi Kedah. Pulau Langkawi Kedah. Hujung sekali. Ketiga, Kairin. Kairin, silakan Kairin. Bukit Bendera Pulau Pinang. Ya, Bukit Bendera Pulau Pinang. Baik, itu antara tempat menarik sebagai permulaan kita lihat pelbagai negeri yang ada di Malaysia. Ada betul, bangunan cikgu. Merah, Jambatan Kedua, Menara Taming Saring, Pantai Cerating, Tugu Helang. Simbolik kepada Pulau Langkawi dan akhir sekali ialah Bukit Bendera. Baik, maka kita lihat bagaimana tempat-tempat yang menarik di Malaysia dan seterusnya. Ada lagi kita nak uji lagi. Ada lagi cikgu. Sikit lagi dan kita nak habiskan. Okey, angkat tangan. Siapa tahu yang pertama? Okey, siapa yang nak jawab? Okey, Kuik Jiaki. Abang Azhar pilih. Jiaki ya? Bukit Plaza Pahang. Yang kedua? Yang kedua, Ivan. Cameron Highland Pahang. Baik, Kaira. Kaira berpakaian tradisional hari ini. Pahang.
Bukit Tinggi Pahang. Ketiganya daripada negeri Pahang, cikgu. Ya. Okay. Di bawah. Baik, yang bawah seterusnya. Okay, ini semua suka ni. Ha, di mana? Khairin. Khairin, okay. Bagi Firas dulu. Firas. Perak. Ya, yeah, Lost World of Tambun, Perak. Okay, kedua. Lost World of Tambun, Perak. Baik, tengah-tengah. Minji, Ivan. Kelly's Castle, Perak. Kelly's Castle, Perak. Yang ketiga. Ataupun Kelly's Castle. Okey. Khairin, silakan. Ini semua budak-budak suka ni. Legoland Johor. Ya, Legoland Johor. Yes. Ini sebenarnya antaranya lah, cikgu. Kan? Yeah, antara. Banyak lagi tempat-tempat menarik di negara kita ni kan. Ya, betul. Tapi kita fokus pada? Baik, cikgu. Negeri? Kita lihat tadi daripada Bukit Fraser, Tanah Tinggi Cameron, Bukit Tinggi yang berada di kawasan Pahang, semua kawasan-kawasan bukit. Okey, seterusnya kita menuju kepada Lost World of Tambun, Perak, Istana Kelis di Perak yang tak dapat disiapkan menyanyi sejarahnya. Legoland yang kanak-kanak memang suka bermain di sana. Itu tempat yang menarik yang berada di seluruh Malaysia. Okey. Seterusnya kita lihat dan ini dia kita fokus menuju kita ke Sabah. Banyak tempat menarik. Tadi kita menari tadi kat sini. Itu tadi tariannya cikgu. Ini ya tarian tadi tu. Sampai saya hilang langkah dah tadi. Baik. Okay. Lepas tu dah ada lagi kuih muih dekat pulau-pulau sini. Pulau-pulau yang cantik. Ya. Memang Sabah memang sangat terkenal dengan pulau yang cantik. Betul cikgu. Ya, kita tengok dekat sini. Okey, baik. Dan saya rasa hari ini Khaira pakai pakaian masyarakat Sabah hari ini, betul ya? Okay. Dan Khaira sendiri pun asal dari Sabah. Oh iya ke? Oh, Khaira asal dari mana Khaira? Kota Kinabalu. Tempat dia ni. Kenapa tidak bagi tahu orang Sabah bah? Kita sama. Satu Malaysia cikgu. Okey, baik. Itu pakaian antara yang digayakan dalam kaum di negeri Sabah lah, cikgu kan. Baik, mungkin kita nak tahu lagi apa yang menarik di negeri Sabah ni cikgu. Okey, next. Selalunya kalau orang luar datang, macam saya pergi ke Sabah pun, pasar. Okey. Pasar. Ikan-ikan dekat sana segar. Sangat segar. Okey, dan juga sotong dekat sana daripada laut ni yang agak berbeza dengan laut di kawasan Semenanjung. Saya ada satu tempat kalau di negeri Sabah ni, saya suka satu ikan yang kalau dimasak kuning, masak macam sup kuning tu, ikan belawis. Khaira pernah dengar tak ikan belawis? Tak pernah. Tapi itu antara ikan yang saya makan dekat sana. Macam sedap juga lah cikgu. Suka makan ikan dekat sana. Kalau saya pergi sana, saya cari kopi tenom. Oh, kopi tenom. Sama sana, bukan keningau. Baik, okay, cikgu. Baik, cikgu. Baik, cikgu. Okey, baik. Yang paling penting kita fokus pada buku teks kali ini tahun 2, iaitu pada muka surat 123 tentang indahnya Sabah. Baik. Okey, baik. Okey, baiklah murid-murid. Sekarang di paparan di skrin sekarang tentang buku teks tadi. Baik. Okay. Indahnya Sabah. Okey, siapa boleh tolong cikgu baca? Baik, siapa yang nak baca? Wah, semua berhubung-hubunglah cikgu. Alah. Saya cuba salah pula cikgu nak memilih. Macam mana ni cikgu? Saya pilih Firas. Silakan. Okey, Firas. Silakan Firas. Banyak orang suka melancong ke negeri Sabah. Di sana ada banyak tempat yang menarik dan indah. Contohnya Kundasang dan Pulau Mabul. Baik. Ya, bagus. Okey, seterusnya murid lain peringkat kedua. Peringkat kedua siapa? Kita bagi peluang murid lain pula. Saya nampak Ivan lah cikgu. Okey, silakan Ivan. Tanah Tinggi Kundasang terletak di kaki Gunung Kinabalu. Udara di sana sungguh segar dan nyaman. Sayur-sayuran dan buah-buahan yang ditanam di situ juga hidup subur. Okey, seterusnya perenggan terakhir. Terima kasih. Baik. Apa kata cikgu kita bagi Khaira lah cikgu yang menggayakan pakaian tradisi Sabah. Boleh. Cikgu. Silakan. Pulau Mabul pula terletak berhampiran dengan Semporna. Pulau itu sangat indah dan air lautnya sungguh jernih. Terdapat pelbagai jenis batu karang di dasar laut. Para pelancong suka berkunjung ke pulau ini untuk menyelam. Terima kasih Firas, Ivan dan Khaira. Okey, baiklah. Sekarang murid-murid, kita lihat petikan tadi yang sama. Baik. Okey, baiklah. Cuma cikgu dah bezakan warna dia. Okey, untuk membezakan maklumat.
Okey, banyak orang suka melancong ke negeri Sabah. Ya, cikgu pun suka tapi tak pernah sampai lagi. Di sana ada banyak tempat yang menarik dan indah. Contohnya Kundasang dan Pulau Mabul. Tanah tinggi Kundasang terletak di kaki Gunung Kinabalu. Udara di sana sungguh segar dan nyaman. Sayur-sayuran dan buah-buahan yang ditanam di situ juga hidup subur. Okay, Pulau Mabul pula terletak berhampiran dengan Semporna. Baik. Okay, pulau ini sangat indah dan air lautnya sungguh jernih. Terdapat pelbagai jenis batu karang di dasar laut. Para pelancong suka berkunjung ke pulau ini untuk menyelam. Okey, baiklah murid-murid, berdasarkan petikan ini tadi yang cikgu dah asingkan warna dia merah dan biru menunjukkan perbezaan maklumat. Okey, merah menunjukkan Kundasang, manakala biru menunjukkan Pulau Mabul. Okey. Baiklah, kita dah tengok Kundasang terletak di kaki Gunung Kinabalu. Baik. Udara segar dan nyaman, sayur-sayuran dan buah-buahan yang hidup di situ juga subuh. hidup subur. Okey. Okey, baiklah, Pulau Mabul pula berhampiran dengan Semporna. Baik. Okey. Indah dan air lautnya sungguh jernih, ya. Baik. Lepas kita tengok tonton nanti ada video kita tonton Pulau Mabul. Wow. Okey, batu karang di dasar laut, ya, dan juga pelancong juga suka berenang dan menyelam, okey, di sana. Banyak ada lagi, ya. Ini dua informasi yang boleh kita dapat, dua info daripada petikan yang kita bacakan sebentar tadi, ya, cikgu. Ya. Kita boleh keluarkan apa cikgu sebut tadi mengkategorikan Pulau Mabul dan juga Kundasang itu sendiri. Baik cikgu. Seterusnya cikgu. Sebenarnya ada lagi, ya, dekat Kundasang tu bukan saja ada yang ternyatakan ladang teh, ada penternakan lembu yang digelar New Zealand Malaysia. Baik. Di Sabah. So tadi itu antara daripada kebanyakan keindahan yang terdapat di Kundasang dan juga Pulau Mabul, cikgu. Ya, betul. Baik. Okey, sekarang kita akan tonton video berkaitan dengan Kundasang dan Pulau Mabul. Baik, jom kita sama-sama saksikan video ini. Baik, itu dia petikan ataupun sedikit sedutan daripada tayangan video yang cikgu dah sediakan. Seterusnya ada Pulau Mabul. Seterusnya video Baik, Pulau Mabul. Lagi satu video cikgu untuk kita nak saksikan. Tetapi cikgu, apa kata sebelum kita saksikan video yang kedua, kita berhenti rehat seketika. Boleh. Kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM. Thank you.
Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu. Itu dia. Kembali dalam Teras di Dek TV KPM bersama dengan saya, Azhar Helmi. Tiba-tiba terlari pula pincing cikgu. Sebab tengok terpegun dengan keindahan di Pulau Mabul. Dan juga tadi kita dah tengok sebelum kita berhenti rehat tadi di Kundasang, cikgu. Yeah. Sebenarnya mungkin kita, kalau boleh cikgu kongsikan orang kata apa berkenaan dengan dua tempat ini daripada video yang kita tonton sebentar tadi, cikgu. Ya. Baik, daripada kedua-dua video tadi tu, kita sebagai pengenalan kepada murid, kita akan bawa pula kepada maklumat tadi yang kita nak kutip. Baik. Penting tadi untuk kita dapat daripada murid-murid dan berdasarkan video tadi. Bagaimana kita akan teruskan. Baik, silakan cikgu. Ini dia. Dan kita akan masuk daripada bentuk sumber gambar kita pada hari ini. Baik. Okey, tadi kita dah tengok video secara nyata. Kita tengok pula gambar kat sini, ada Kundasan dan Pulau Mabul. Baik. Jadinya murid-murid perlu mengeluarkan maklumat yang dapat melalui bahan grafik yang ada di hadapan sekarang ini. Okey, kalau kita lihat dekat Kundasan ni, apa yang ada kat sini ni? Okey, murid-murid, apa yang kau dapat lihat di Kundasan? Baik. Siapa boleh nyatakan? Ivan, cikgu. Silakan, Ivan. Ladang lembu. Ladang peternakan lembu, New Zealand Farm. New Zealand, itu yang cikgu sebut tadi, New Zealand Malaysia, cikgu. Desa Dairy Farm di Sabah. Baik. Saya setakat ni saya berimpian nak pergi ke sana tapi tak berkesempatan lagi. So setakat ni saya guna layar hijau je, cikgu. Edit, tukar belakang. Baik. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, Khaira angkat tangan. Silakan, Khaira. Okey, Khaira, silakan. Gunung Kinabalu. Ya, Gunung Kinabalu. Kinabalu. Oh, itu yang tadi tu. Tinggi-tinggi. Gunung Kinabalu. Okey, seterusnya lagi. Baik, seterusnya. Firas, silakan Firas. Firas, silakan. Buah-buahan. Buah-buahan segar. Oh, ya. Buah-buahan segar di bawah. Sedapnya. Macam-macam ada kat sini. Segar-segar. Okey, lagi apa lagi? Baik, seterusnya. Mungkin Mavis. Silakan Mavis. Mavis. Kawasan tanah tinggi. Kawasan tanah tinggi. Betul. Okey, masih sejuk kat sana. Betul. Okey, lagi seterusnya. Baik, Jiaci. Kuat Jiaci. Ladang teh. Ya, ada ladang teh. Wah, di sana. Sebut teh, cikgu terbayang teh panas-panas, cikgu. Duduk di gunung-gunung macam tu, kan? Sekejap sejuk. Itu luar biasa. Baik, cikgu, seterusnya. Seterusnya, kita pergi kepada Pulau Mabul. Ya, seterusnya, dekat Pulau Mabul pula. Kita lihat banyak gambar aktiviti yang menarik, aktiviti yang dilakukan dan apa yang murid dapat lihat melalui gambar di Pulau Mabul pula. Boleh kamu nyatakan maklumat kamu dapat daripada gambar? Baik, mungkin Khairin nak menjawab. Silakan Khairin. Saya sayuran. Di Kundasang saya rasa. Kundasang. Kita pergi Pulau Mabul, Khairin. Pulau Mabul. Apa kamu dapat lihat? Apa yang ada di Pulau Mabul? Air laut apa? Nampak tu ada kapal-kapal pula. Tepat sekali. Air yang jernih nampak. Lihat ni. Boleh nampak apa dekat dasar tu. Baik. Cantik. Betul, cikgu. Lagi seterusnya. Firas, silakan Firas. Sampan. Sampan. Nampak sampan. Pengangkutan utama ke Pulau Mabul juga. Baik, buatlah sampan. Lagi, Ivan. Ivan, silakan Ivan. Perlu menaiki bot dan sampan. Nak sampai ke pulau ni perlu menaiki bot dan sampan. Betul, cikgu. Tapi kalau saya tengok tadi di video, kalau kita tengok video apa keadaan air laut tu seolah-olah macam tak ada air, cikgu. Nak kata jernih tak jernihnya air di Pulau Mabul ni, cikgu. Kalau kita dapat, kalau kita boleh juga tengok di Google sumber-sumber tu, nampak ada penyu, nampak jelas. Jadinya tak payah nak menyelam, kita boleh nampak daripada atas sampan tu sendiri. Baik. So mungkin kita kata perbezaan di antara pantai, kita kata Kundasang dan juga Pulau Mabul. Kalau Kundasang lebih memfokuskan kepada aktiviti-aktiviti di gunung, di kawasan tinggi, manakala di Pulau Mabul pula adalah lebih kepada aktiviti-aktiviti air. Contohnya mungkin menangkap ikan, menyelam dan sebagainya. Mereka juga menjual makanan ini dari menggunakan sampan dari satu tempat ke satu tempat lain. Ini adalah aktiviti-aktiviti perniagaan di sana. Pulau Mabul juga. Baik, cikgu. Selalunya terkenal di Thailand. Betul. Tapi sebenarnya di Malaysia pun ada juga. Selalu kalau kita nak tangkap gambar macam tu, kita pergi Thailand macam cikgu sebut tadilah. Tapi sebenarnya di negara kita juga ada keunikan-keunikan macam tu. Antaranya di negeri Sabah, di bawah bayu. Okay, baik, cikgu. Baik, terusnya. Okay, baiklah, murid-murid. Baik. Kita ada...
kita ada, tadi kita dah tengok gambar. Baik. Sekarang ni kita akan nak kategorikan maklumat. Ini kita nak susun maklumat yang penting. Berdasarkan daripada gambar dan juga video yang kita tadi tonton tadi. Baik, cikgu. Okey, pertama. Okey. Cikgu bacakan. Banyak hidupan laut. Siapa nak cuba? Abang Azhar tolong pilih. Ivan. Ivan ni bagus, cikgu. Apa-apa pop Ivan mesti. Yang lain pun bagus juga. Kan? Yang lain pun terbaik juga. Ivan. Tapi kita bagi Ivan dulu. Nanti bagi bintang. Okey, seterusnya. Banyak pulau hidupan mabul. Laut, Pulau Mabul. Banyak hidupan laut di Pulau Mabul, cikgu. Okey, oh, nampaknya cikgu kena tekan sekali lagi, cikgu. Rasanya tadi memang dia dah buat pen, cikgu. Dah habis. Okey. Okey. Ya, terus. Baik. Pulau Mabul. Pulau Mabul. Pulau Mabul. Betul, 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 cikgu? Betul. Yeay. Kita bagi satu hati. Dapat satu hati. Okey, seterusnya. Bagi. Ataupun kalau saya, saya bagi mini hati. Dua mini hati. Mini hati, boleh juga. Masalahnya saya pegang dua barang. Kan? So, cikgu bagi yang besar lah. Yang besar terus. Okay. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Ladang peternakan lembu New Zealand, Malaysia. Siapa boleh? Angkat tangan. Baik, okay. nampak Khairah, cikgu. Dia macam saya. Okey, silakan. Okay, Khairah, silakan. Kundasang. Okey, kita bagi warna merah. Okey, seterusnya. Cikgu bagi satu hati besar, saya bagi dua mini hati dekat Khairah. Okey, seterusnya. Kawasan pergunungan. Ya, kawasan pergunungan. Baik, siapa yang nak try? Jaci. Jaci, silakan. Kundasang. Kundasang juga. Betul ke, cikgu? Betul. Betul, tepat sekali. Okey, satu hati besar. Okay. Dua mini hati seperti biasa. Yeah. Okay. Terdapat batu karang. Terdapat batu karang. Okey, Firas. Baik, Firas. Silakan, Firas. Pulau Mabul. Betul. Batu karang Pulau Mabul ni. Betul. Okey, bukan Kundasang. Dua mini hati lagi untuk Firas. Baik, kita teruskan. Perlu menaiki sampan atau bot. Baik, mungkin Mavis. Silakan, Mavis. Di mana tu? Kena naik sampan, naik bot. Pergi ke mana? Pulau Mabul. Ya, Pulau Mabul. Betul ke? Betul, cikgu. Betul. Sampai terputus-putus, cikgu. Biasa, cikgu. Air laut kadang-kadang terputus-putus. Mungkin ada ombak kecil sikit, waktu yang terputus. Okey. Seterusnya, sayur-sayuran dan buah-buahan segar. Baik. Ivan, silakan. Di mana? Kundasang? Pulau Mabul. Kundasang. Ya, Kundasang. Betul. Okey. Air laut yang jernih. Okey, Khairin. Silakan, Khairin. Pulau Mabul. Air laut yang jernih. Betul. Betul. Lagi dua. Tumbuhan menghijau. Di mana? Menghijau. Baik. Okey. Khairah, cikgu. Okey, tumbuhan menghijau. Kundasang. Okey, tumbuhan menghijau. Betul tak? Betul. Okey, betul. Dan dia terakhir. Ladang teh Sabah. Di mana ladang teh Sabah? Okey, kita bagi Mavis. Okey, Mavis, silakan. Pulau Mabul ke Kundasang? Kundasang. Okay. Betul ke? Betul. Dua mini hati untuk semua. Dua hati yang besar. Cikgu bagi lagi dua lagi. Total semua dah ada enam hati dah dia dapat, cikgu. Ya, betul. Okey, baik. Seterusnya. Okey, baiklah murid-murid. Sekarang kita akan beralih kepada peta pokok. Baik. Peta pokok. Okey. Ini yang dikatakan kita mengkategorikan, mencatat maklumat ya, cikgu, daripada apa informasi yang kita dapat. Baik, seterusnya, cikgu. Okey. Cikgu Fiz, tolong bacakan maklumat. Okey, yang pertama, okey, murid-murid tengok kertas yang cikgu pegang oleh cikgu Rahimah. Maklumat pertama. Baik. Menggunakan sampan dan bot. Baik. Okey, di manakah dia? Kundasang atau Pulau Mabul? Okey, Mavis, silakan. Pulau Mabul. Betul ke salah, cikgu? Okay. Betul. Yeay. Ya, betul. Saya tanya, nak bagi hati juga dekat Mavis. Okay, ini hati saya untuk Mavis. Yeah. Okey, baik. Seterusnya, cikgu. Segar dan nyaman. Okey, Ivan. Ivan dah kata macam tu. Saya, mak. Pilihlah saya. Kundasang. Betul ke tidak? Tepat sekali. Ivan ingat kata kunci yang cikgu sebut tadi dalam petikan yang ada tadi. Ya, betul. Segar dan nyaman. Kalau baik, satu hati untuk Ivan. Ya, dapat tadi. Okey, seterusnya. Okey, panjang sikit kali ini. Baik.
batu karang yang cantik di dasar laut. Batu karang yang cantik di dasar laut. Baik, Firas. Silakan, Firas. Pulau Mabul. Pulau Mabul. Okey, batu karang yang cantik di dasar laut. Pulau Yeay. Mabul. Satu hati lagi untuk Firas. Okey, seterusnya. Seterusnya, kita ada apa tu cikgu? Ya, tiga perkataan yang mudah. Tumbuhan hidup subur. Tumbuhan hidup ini subur. Ini pun kata kunci juga. Ya. Ini rasanya. Ya, betul. Dalam petikan tadi. Baik, kita bagi... Jaci. Silakan, Jaci. Kundasang. Tumbuhan hidup subur, betul. Betul juga. Okey, tahniah. Satu hati untuk Jaci. Okey, baik. Seterusnya. Aktiviti mendaki gunung. Aktiviti mendaki gunung. Baik, kita bagi Khairin. Silakan, Khairin. Kundasang. Okey, baik. Kita ada tiga lagi. Baik. Okey. Tiga lagi. Baik, aktiviti mendaki gunung. Betul ya jawapannya dari Kundasang. Aktiviti menyelam pula. Aktiviti menyelam. Semua rebut-rebut lah cikgu ni. Okey, Mavis. Mavis dalam cerita tu. Abang cepat. Pilih saya. Okey. Mabul. Pulau Mabul katanya. Pulau Mabul. Okey, tu dia aktiviti menyelam. Tahniah kepada Mavis. Betul. Satu hati besar untuk Mavis. Okey, lagi dua. Lagi dua. Kita air bagi. Air laut yang jernih. Okey, Jaci. Silakan, Jaci. Pulau Mabul. Pulau Mabul. Betul ke Pulau Mabul ni? Air laut dan jenis. Betul Pulau Mabul, betul. Cikgu Rahimah. Betul. Yeay. Betul. Betul, okay. Cikgu. Betul. Satu hati sekali. Besar untuk Jaci. Saya bagi dekat awak ni. Okey. Dan yang terakhir, cikgu. Terakhir sekali. Ladang teh. Ladang teh. Ladang teh kat mana? Cameron Highland? Okey. Ladang teh. Semua buka mikrofon. Semua cakap sama-sama. Apa jawapannya? Satu, dua, tiga. Kundasang. Cikgu. Betul ke salah ni, cikgu? Ya ke Kundasang? Betul ke? Bukan Pulau Mabul ke? Pulau Mabul ada nanti ya. Kundasang. Bukan. Sebut banyak kali tu Kundasang. Abang jangan sampai saya cakap banyak kali. Kundasang. Okey, baik. Nah, satu hati besar untuk adik-adik semua. Cikgu berikan lagi dua. Tahniah. Semua memang terbaiklah, cikgu. Betul. Hebat sekali. Dan yang paling penting, cikgu, mereka sebenarnya dapat mengingati dan cuba memahami. Sebab di awal tadi, apa yang kita buat ni, saya perasan tadi adalah kata kunci daripada petikan-petikan yang kita belajar tadi atau yang kita baca tadi. Dan mereka berjaya untuk mengenal pasti dan juga dapat mencatat maklumat dengan betul dan tepat, cikgu. Dalam kita kata, apa tadi, cikgu? Peta pokok yang kita lakukan tadi. Baik, cikgu, kita nak berhenti rehat seketika, cikgu. Selepas kita dah tengok adik-adik kita tadi dengan penuh tenaganya. Ya, bersemangat. Kita akan jumpa selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Adik-adik semua, masih okey ke untuk kelas kita hari ini? Kalau okey, angkat dua jari, goyangkan. Kecing. Baik, semua ceria. Semua seronok. Dan yang penting, semua jawapan mereka bagi tadi adalah betul dan tepat untuk mencatat maklumat di Kundasang dan juga di Pulau Mabul, cikgu. Baik, cikgu, katanya selepas ini kita akan ada kuis. Sebelum kuis tu, saya kena percaya adik-adik saya ni dah tak sabar sangat ni. Mungkin kita nak teruskan sesi pembelajaran kita, cikgu. Silakan. Okey, baik. Terima kasih. Sebelum tu kita lihat balik maklumat yang ada dekat sini yang telah pun dikumpulkan oleh murid-murid selepas mereka
melihat, menyusun maklumat, kategorikan maklumat dan baik, menyatakan maklumat. Di Kundasang kita ada empat maklumat yang penting. Mm-hmm. Segar dan nyaman. Pastinya baik, tentang udara, tumbuhan hidup subur tu yang ada sampai ladang teh dan juga sayur-sayuran. Ya. Satu aktiviti mendaki gunung yang paling terkenal ialah Gunung Kinabalu yang merupakan gunung tertinggi di Asia Tenggara dan mm-hmm, ladang teh. Baik. Juga yang berada di sana selain daripada tanah tinggi Cameron juga. Mm-hmm. Dan di Pulau Mabul, kita akan di sana menggunakan sampan dan bot merupakan pengangkutan utama baik, untuk masyarakat di sana dan nak pergi ke sana juga. Baik. Dan seterusnya batu karang yang cantik di dasar laut memang sangat terkenal di sana, batu karang. Dan pastinya bila ada batu karang akan ada aktiviti menyelam. Dan aktiviti menyelam ni pastinya dengan air lautnya yang jernih. Yang jernih. Yang kita nampak tadi tu cikgu macam tak ada air sebenarnya, tapi rupanya air tu. Ya betul. Tak terlalu jernihnya tempat. Lepas ni kita tersebut boleh cubalah. Betul cikgu. Rasanya kita kena pergi buat trip pergi melancong di negeri Sabah cikgu Lepas ni sudah bebas kita boleh pergi ke sana. Baik. Yang penting kena tunggu buka rentas negeri. Ya betul. Baik. Cikgu silakan. Darinya. Yang terakhir sekali itu dah. Dan pasti seperti Azhar kata, aktiviti yang paling menarik, kuis untuk menguji murid. Nampaknya adik kita dah bersedia cikgu untuk kita mulakan kuis ini. Kamu mula. Kita nak mulakan. Okay, baiklah murid-murid, di sini ada beberapa pernyataan, antaranya ialah untuk membezakan Kundasang dan Pulau Mabul. Baik. Okey, jadi murid-murid bila cikgu baca, kamu sebutkan dia Kundasang atau Pulau Mabul. Okey, pertama. Ladang Teh Sabah. Okey, semua cakap, semua buka mikrofon cakap kuat-kuat. Kundasang. Okay. Kundasang. Okey. Kundasang. Cepat sekali. Yang betul kedua. Ye. Kawasan pantai yang bersih. Kawasan pantai yang bersih. Pulau Mabul. Pulau Mabul. Okay. Terlepas. Dia tak nak ikut lah cikgu. Dia berapa? Dia tak boleh pula. Dia cuba lagi sekali. Mas pakai mask, tak apa. Okey. Kejap. Oh, silap cikgu. Dia melancong kejap. Dia pun asam, boleh sampai dekat Pulau Mabul lah macam tu. Okay. Dia nak pergi jalan-jalan, pergi Kundasang baru balik ke Pulau Mabul. Itulah, seterusnya. Baik. Pengangkutan utamanya, bot dan sampan. Baik. Di mana tu? Pulau Mabul. Lah cikgu, betul cikgu ke? Rah, ya, cikgu Rahimah tolong pula di sebelah sana, saya buat di sebelah sini. Baik. Okay. Seterusnya. Menyelam dasar laut. Menyelam dasar laut. Pulau Mabul. Bukan Kundasang ke? Kundasang lah. Menyelam bukan Kundasang ke? Pulau Mabul. Bukan. Garang dia. Okey, baik. Kan dah garang dah tu. Garang, kemarah. Okey, seterusnya. Kita pergi arah yang di sini pula. Kawasan gunung. Kawasan gunung. Kawasan gunung. Kundasang. Bukan Pulau Mabul tak ada gunung ke? Kawasan gunung Kundasang. Kundasang. Oh, dia dah giling kepala. Kundasang. Okey, sayuran segar. Sayuran segar. Kundasang. Pulau Mabul. Bukan Pulau Mabul ke? Kundasang. Ha, dia ramai dah Kundasang. Betul. Yes. Okay, seterusnya. Air laut yang jernih. Pulau Mabul. Betul ke salah? Betul. Okey. Baik. Sejuk dan berkabus, bukan sejuk buku Sejuk dan berkabus. Di manakah itu? Kundasang. Betul. Ke Pulau Mabul? Pulau Mabul lah. Pulau Mabul air sejuk. Kundasang. Okey, baik. Kundasang. Marah. Okey. Okey. Seterusnya. Kawasan penternakan lembu. Kundasang. Mereka dah hafal dah mana tempat-tempat ni. Baik. Ramai bekerja sebagai nelayan. Ramai. Pulau Mabul. Betul ke salah? Ini kena pakai ni. Betul. Okay, kita tengok, kita semak jawapannya betul atau salah. Betul. Nanti kita semak. Belum lagi. Saya pula yang seronok cikgu. Hantar jawapan. Sebab tu kamu puas hati ke atau nak tukar-tukar tempat lagi? Adakah nak tukar lagi? Tak. Betul. Semua yakin pasti. Betul. Saya orang segar bukan di Pulau Mabul. Semua betul. Okey. Baik, kita semak jawapannya. Teng. Yeay! Betul!
Ah, satu mini hati, satu hati besar dan satu mini hati untuk adik-adik semua. Yeah. Ah, sangat luar biasalah adik-adik kita ni. Baik cikgu. Dan kalau kita tengok sedar tak sedar, kita dah sampai ke penghujung rancangan dalam Teras di TV KPM kita pada hari ini untuk mata pelajaran Bahasa Melayu dan juga topik kita indahnya cikgu, Sabah. Dan mungkin kita nak tahu ataupun mungkin kita nak bagi peluang kepada Cikgu Rahimah untuk memberikan sedikit rumusan berkenaan dengan pembelajaran kita, perbincangan kita pada hari ini, Cikgu. Silakan. Okey, baiklah murid-murid. Pada hari ini secara kesimpulannya, kita dah belajar dua tempat menarik di Sabah sebenarnya, iaitu di Kunasang dan Pulau Mabu. Sebenarnya banyak lagi tempat menarik yang ada di Sabah. Bukan saja hanya fokus pada dua, tapi kita belajar hari ini fokus pada dua lagi saja. Ya, itu dia. Sebenarnya banyak lagi tempat banyak menarik. Banyak lagi. Tapi hari ini lah memandangkan masa pun satu jam sahaja kita ada. Yeah. Mungkin di lain masa kita akan bawa lagi tempat lain pula yang menarik yang ada di negara Lahan kita. Lahan Datu, Kudat dan banyak lagi. Baik, mungkin Cikgu Hafiz ini rumusan terhadap pembelajaran kita hari ini, Cikgu. Yang pertama ialah kemahiran bahasa, iaitu menyusun, kita kategorikan dan kita mencatat maklumat penting supaya maklumat kita berikan tu betul dan tepat. Itulah kemahiran bahasa. Yang pasti, sayangi Malaysia, sayangi Sabah. Baik, itu dia. Sayangi Malaysia dan sayangi Sabah. Baik, dan kita nak ucap jutaan terima kasih kepada kedua-dua guru kita, Cikgu Rahimah Yaakob, Guru Bahasa Melayu Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Malim Melaka, Guru Cikgu Muhammad Hafizie Abdul Hamid, Guru Bahasa Melayu SJKC Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Kuen Cheng 2 Kuala Lumpur, dan adik-adik saya yang comel-comel daripada 3 buah sekolah yang bersama kita pada hari ini, daripada SJKC Kuen Cheng 2 Kuala Lumpur, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Malim Melaka dan juga Sekolah Kebangsaan Malim Melaka yang bersama-sama dengan kita. Terima kasih banyak. Dan sebagai penutup Teras kita pada hari ini, cikgu kita akan buat persembahan istimewa bersama host kita. Bersama saya juga. Baru nak lagi cikgu. Alright, dah sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru ujung Kinabalu, tengok dari jauh hati saya rindu. Kinabalu dekat di Kundasang, banyak sayur boleh pilih-pilih. Apa guna pergi luar negeri, naik Kinabalu hati saya rindu. Sumandak-sumandak lamanya menunggu, menari-nari lenggang Sumazam. Sekali melihat melepak kulitnya, sayang jatuh cinta. Sayang-sayang sayang Kinabalu, keamatan pesta bulan 5. Sayang-sayang kita pergi tamu, jalan tanpa ruli hati saya rindu. Ah, menari cikgu, menari. Ha, tu dia nampak tu hebatnya. Didik TV KPM.